Nur kata kamu kata ini. Ito ka, may data yun sa mga ano. Abi ya suara. I got supplies. I got supplies. Tumbo pati rin sira ng tumbo pati rin lamo. Kas rako siya dere kan. Dari trap tadi noko. Rasta akan dah reka. Zoom pasi no. Sama yo lepas no aku dah kena. Tapi baru sih kau belum phone deh sa. Cuaca. Ya. Dia faham sudah dah kasar dua orang. Kawan kamu kita kasih deh kan. Makai tanah ikat apa ni deh kan. Boom.
على عندي تور مكشف. ده يجيب التليفون ده ما ده يو فينيش بوخ وي ولا وي ولا لو يو هيرمي ولا هو ولا ده دي طرف يزوا سيرهم ده بدو ده ميسا جي جي